Ini tuan yang diputar saya ucap terima kasih kerana memberi peluang kepada saya mengambil bahagian dalam perbahasan berkenaan dengan belanjawan 2021. Izinkan saya nyatakan kekaguman saya dengan jumlah belanjawan 2021. Bertuah sungguhlah rakyat Malaysia kerana selama dua setengah jam Menteri Keuangan mencerita berkenaan dengan duit yang banyak yang akan dicurahkan kepada mereka. Tetapi saya tertanya-tanya dari manakah Kerajaan Perikatan Nasional ini memperolehi 322.5 bilion ringgit untuk membiayai belanjawan gergasi ini. Biasanya di penghujung ucapan belanjawan akan disebut cukai yang akan diperkenal untuk membiayai sebahagian daripada kos belanjawan. Tetapi kali ini tidak ada cukai baru yang akan dipikul oleh rakyat. Dalam masa wabak COVID-19, ekonomi sudah merosot teruk. Tentulah pendapatan kerajaan juga merosot belanjawan ini tentulah alami defisit tetapi kerajaan seolah-olah tidak ambil berat defisit ini tak cukup duit terpaksa lah kerajaan hutang jumlah hutang kerajaan akan meningkat kepada 1.3 trilion ringgit jikalau kita hutang untuk bayar hutang ia tidak mengurangkan jumlah hutang. Sebenarnya kita tidak perlu belanjawan yang sebegini besar. Melainkan jika ia untuk atasi masalah sosial, ekonomi dan membenteras perkembangan wabak COVID-19. Tentu ada perbelanjaan yang boleh ditangguh sementara. Kita belanja untuk lawan COVID-19 dan kemerosotan ekonomi. Umpamanya, kabinet terlalu besar. Ramai yang dilantik jadi menteri, timbalan menteri, bertaraf menteri tetapi mereka tidak dapat bekerja pun kerana wabak. Kita boleh kurangkan jumlah mereka tanpa jejaskan perjalanan pemerintahan. Peruntukan untuk pelbagai jabatan ada yang dinaikkan sehingga 520%. Pembangunan penjabat boleh ditangguh 160 juta. Untuk bangunan pejabat Kementerian Perdagangan Antarabangsa dan Industri 64.4 juta di seberang laut di satu juta pejabat kementerian dalam negeri dan banyak lagi. Peruntukan Jabatan Perdana Menteri dinaikkan daripada 7.9 bilion pada tahun 2020 kepada 11.7 bilion. 1 bilion daripada 100 mil million dari 100 milion untuk projek khas. Apa perlunya membelanja 125 juta ringgit bagi kompleks Angkasa Puri? Kita perlu tangguh projek ini. Ingatlah kita perlu bayar hutang sebanyak 39 bilion ringgit, hutang yang diambil oleh kerajaan kleptokrat dahulu. Kebanyakan hutang ini sudah hilang sama sekali kerana tidak dilabur. Ya, saya akui kita telah menangani serangan COVID-19 dengan baik. Saya ucap tahniah kepada Dr. Nur Hisham kerana kejayaannya. Saya tak fikir dia takut mati. <todontuan> Semua kita akan mati. Tetapi ada negara yang lebih berjaya daripada kita ada teknologi baru yang telah diperkenal kita perlu belajar daripada mereka yang berjaya kita juga perlu kaji teknologi baru yang mungkin boleh kurangkan jangkitan penyakit ini dan dengan itu memperbaiki ekonomi kita memperuntukkan 3 bilion iaitu cuma 1% daripada jumlah bajet tidak mencerminkan pandangan serius kerajaan terhadap pandemik ini. Saya akan cadang beberapa tindakan melawan kesan pandemik ini yang akan memerlukan lebih banyak peruntukan. Pada permulaan, kita memerlukan dua minggu untuk tentukan sama ada seseorang itu sudah dijangkiti penyakit virus ini. Sekarang kita boleh tentukan sama ada positif ataupun tidak Dalam jangka masa hanya satu jam setengah Ada juga jenis test Yang boleh tentukan positif atau tidak Dengan serta merta Dengan sistem ini kita boleh tentukan Seseorang itu bebas atau tidak dari jangkitan Kuarantin tidak perlu diadakan dengan menentukan seseorang itu bebas daripada jangkitan, ia boleh dibenar bekerja dan membuat lawatan ke kawasan hijau. Di tempat lawatan sekali lagi tes boleh diadakan untuk menentu pelawat bebas daripada jangkitan. Kita tahu industri pelancongan penting dalam ekonomi negara kita. Apabila orang yang sihat dikenal karantin, Termasuk semasa lockdown, saya daya keluar ataupun produktiviti mereka tidak dapat menyumbang kepada ekonomi. Ekonomi negara akan merosot. Sesungguhnya, lebih ramai orang yang sihat di kuarantin daripada mereka yang sudah dijangkiti. Apabila lockdown diadakan, lebih ramai mereka yang sihat menjadi tidak produktif. Sebaliknya jika kita dapat tentukan melalui tes bahawa ia tidak dijangkiti, ia boleh ikuti kehendak SOP tetapi dapat melancung ataupun bekerja. Ini akan menyumbang kepada pemulihan ekonomi. Memang kos pemeriksaan ini mahal. Kerajaan perlu bantu kos tetapi dengan ekonomi menjadi lebih maju, kerajaan akan dapat pulangan sekurang-kurangnya separuh daripada sumbangan mereka yang sihat bekerja. Harus kita ingat bahawa kesan daripada COVID-19 ini bukan saja terhadap kesihatan tetapi amat teruk kepada ekonomi. Lockdown memang satu cara membendung COVID-19 yang berkesan. Tetapi ini menjejaskan ekonomi kita dengan teruk. Lebih lama lockdown, lebih teruk lagi kemerosotan ekonomi. Kita dapati bahawa kerajaan dengan mudah melambatkan lagi lockdown ini dan menjejaskan ekonomi pemulihan ekonomi. Lockdown menekan rakyat yang miskin sehingga ada yang kehilangan pendapatan sama sekali. Mereka tidak pun dapat makan. Sebaliknya, ramai orang yang bergaji terus mendapat gaji penuh. Biasanya gaji kebanyakan daripada mereka lebih tinggi daripada menampung keperluan hidup. Dan kerajaan pula akan tambah RM500 lagi sekaligus kepada mereka. Apa perlunya kerajaan menambah pendapatan mereka apabila gaji mereka lebih daripada mencukupi membiayai keperluan hidup mereka. Sepatutnya bantuan diberi kepada pekerja yang hilang pekerjaan dan hilang pendapatan sama sekali. Mereka tidak pun dapat membiayai makan-makan mereka harian. Ada cadangan supaya gaji menteri dikurang 30%. Dalam zaman COVID-19, saya tak fikir menteri akan kebuluran kerana dikurangkan gaji 30%. Sebaliknya, terdapat ramai yang tidak ada pendapatan sama sekali kerana tidak bekerja atau berniaga lagi. Dan bagi mereka, keluarga mereka akan turut menderita. Kalau tak berani potong 30%, mungkin hanya 10% boleh diterima oleh menteri-menteri. Kita sedar COVID-19 mudah merebak jika pesakit berdekatan dengan kita. Apakah untuk melindung daripada jangkitan daripada beberapa pesakit kita, bersakit kita kurung penduduk satu satu negeri. Mungkin sukar dikawal tetapi lockdown terus terhad, harus terhad kepada kluster dan sekelilingnya sahaja. Di luar mereka yang didapati sihat setelah diuji tidak perlu dikurung dengan MCO. Ya, memang ada kemungkinan yang sihat dijangkiti Semasa berjauhan daripada kluster Semasa bekerja ataupun melancung Tetapi jika dapat diadakan tes lebih kerap Dengan dapat menentukan keadaan kesihatan dengan lebih cepat Kita dapat asingkan mereka yang positif Sebelum mereka dapat berdekatan dengan yang sihat Dengan cara ini kita kurangkan jumlah yang sihat yang tidak dapat bekerja sudah tentu di tempat bekerja dan di mana-mana saja kita amalkan SOP sepenuhnya memang ada bahayanya jika diamalkan cadangan cadangan ini tetapi mencuba mengurangkan kemerosotan ekonomi juga penting ingatlah pada mula kita diserang, kita kenalkan MCO seluruh negara tetapi sekarang kita kenakan MCO di kawasan tertentu sahaja. Apabila ekonomi kita tidak berjalan, bukan sahaja pekerja yang menganggur, tetapi kerajaan juga akan hilang pendapatan. Memulih ekonomi amatlah penting dalam usaha kerajaan mengurangkan kesan buruk daripada wabak pandemik ini. Tuan-tuan yang dipertua, saya ingin kembali kepada belanjawan gergasi yang dicadang oleh kerajaan. Walaupun jumlahnya amat besar, tetapi ia tidak dapat atasi masalah yang dihadapi oleh rakyat di pelbagai peringkat. Dilaporkan bahawa lebih daripada 32 ribu perniagaan terpaksa gulung tikar. Sebabnya ialah kerana mereka kehilangan pelanggan. Perniagaan mereka merosot sehingga tidak dapat bayar hutang Apabila perniagaan gulung tikar Ramailah yang Ramailah kaki tangan Yang akan hilang punca pendapatan mereka Ada di antara mereka yang ditimpa pelbagai tekanan Termasuk kebuluran Keluarga mereka juga akan menjadi mangsa kehilangan kerja kerana majikan gulung tikar yang menganggur terpaksa buat apa saja kerja yang mungkin ada yang terlibat dengan gig ekonomi memandu motosikal sebagai delivery boy dan lain-lain kerja yang kita perlu akui ialah cara bekerja dan mencari makan sudah berubah kerajaan perlu kaji cara-cara hidup yang berlainan saya percaya jika kita kaji halangan disebabkan covid-19 dan kita juga mendalami teknologi berkomunikasi yang lebih mudah yang lebih mudah ini kita akan dapat cara dan peluang baru untuk menangani masalah kita. Sistem Zoom umpamanya memboleh ber, memboleh kita berunding daripada jarak jauh seolah-olah sudah bertemu. Banyaklah urusan yang boleh guna telekonferensi ini. Kita sudah terima dan faham akan kegunaan online marketing. Iaitu bagaimana kita boleh pasarkan barangan kita, membeli dan membekal segala keperluan kita tanpa ke kedai atau ke pasar. Segala yang kita jual atau beli dilakukan melalui telefon sahaja. Untuk ini kemudahan menghantar diperlukan. Ini memberi peluang pekerjaan hantar menghantar kepada pemilik motosikal dan kereta. Online trading sebenarnya boleh meningkat jual beli dengan lebih besar. Kita tidak perlu bertemu pembekal ataupun pembeli melalui iklan yang mempamer jenis barangan dan fungsinya dalam komputer ataupun telefon bimbit, pasaran dunia menjadi lebih terbuka walaupun kepada pengusaha kampung. Terdapat banyak cerita berkenaan online marketing yang menaikkan jumlah jualan berkali ganda. Sebenarnya cara online ini boleh menyumbang dengan tingginya jual beli di pasaran dunia. Dagangan antarabangsa juga boleh ditingkatkan. Industri penghantaran tetap akan lebih maju kerana peningkatan bisnes jual beli melalui online marketing. Bagi bisnes kecil-kecilan, ada Food Panda, Grab dan lain-lain. Jika industri ini dibenar tanpa terlalu banyak lesen dan aturan peraturan ia boleh menggantikan sistem lama yang memerlukan rundingan dan perjumpaan antara pembeli dan pembekal melalui zoom kita boleh adakan rundingan tanpa keluar daripada rumah pun satu dari halangan terhadap kekurangan bisnes ialah keperluan mendapat berbagai jenis kebenaran daripada kerajaan Pelaburan dari dalam dan luar negara terpaksa tunggu kadang-kadang sehingga lebih daripada satu tahun sebelum mendapat kelulusan. Dengan ini, pertambahan jumlah pelaburan untuk menjana peluang pekerjaan dan pendapatan bagi mereka yang hilang punca pendapatan akan tercapai. Sebenarnya, anggaran pertumbuhan 7,5% tidak akan tercapai jumlah pelaburan juga terlalu optimistik ya kita memang berhasrat kurangkan penyelewengan apabila memberi kebenaran untuk bisnes memang memang ada kemungkinan rasuah berlaku tetapi dengan kita kurangkan kegunaan wang tunai dan mempercepatkan kelulusan serta mencatat segala transaksi dalam buku bank rasuah boleh dikurangkan. Dengan mempercepatkan proses kelulusan kebenaran pengeluaran maka kebenaran pengeluaran maka pemulihan ekonomi akan jadi lebih cepat. Jika tidak pelaburan yang dirancang akan jika tidak pelaburan yang dirancang akan tercapai pada tahun 2022. Saya sebut perkara ini kerana pengalaman saya apabila saya tidak lagi berkuasa. Ada kes yang mengambil masa sehingga 8 tahun sebelum mendapat kelulusan. Kata ahli perniagaan, time means money. Dengan izin, sekarang pihak yang diberi kuasa melulus yang terdiri daripada pegawai terpaksa rojuk kepada orang atasan adakalanya apabila dirojuk kepada orang atasan mereka disuruh untuk rojuk kepada pegawai pula jika Belanjawan 2021 ini nak dilaksana maka proses kelulusan taklah dipendekkan banyaklah wang swasta dan kerajaan yang boleh diselamatkan jika kelulusan dipermudahkan Unsur politik tidak harus mengganggu proses pentadbiran. Penglibatan orang politik dalam urusan eksekutif hendaklah dihentikan. Ini menepati separation of powers yang kita ingin amalkan. Jika eksekutif diberi kuasa, janganlah mengganggu mereka kerana politik. Tuan Yang di-Pertua, saya tidak bersetuju dengan mengurang ahli Dewan kepada 80 orang sahaja semasa bersidang. Sebenarnya banyak sudah perubahan, perubahan fizikal dibuat untuk memastikan jaketan tidak berlaku semasa ahli berada dalam Dewan. Lagipun ahli sudah diuji sebelum masuk Dewan dan dikuarantin terlebih dahulu tujuan mengurangkan kepada 80 orang ini tentulah kerana mereka dapat duduk dengan jarak yang lebih jauh antara mereka tetapi sebaliknya mereka duduk di tempat biasa seperti 222 orang hadir kita lihat barisan menteri-menteri tidak sedikit pun berubah sama ada 222 hadir ataupun 80 hadir. Jika virus boleh lompat ke kiri dan ke kanan dan menjangkiti jiran semasa 222 hadir, semasa 80 ahli berada dalam dewan pun virus dapat lompat kerana jarak antara mereka adalah sama. Apa perlunya mengurangkan kehadiran kepada 80 jika jarak antara ahli sama seperti 222. Sebaliknya di waktu belah bahagi 222 ahli boleh masuk dewan. Yang penting dalam SOP untuk elak daripada jangkitan jar ialah jarak antara individu. Jarak yang dianggap selamat ialah satu meter. Tetapi dalam dewan ada skrin plastik yang melindung kita dari orang sebelah. Cara ini memang baik. Bagi frontliners, skrin plastik dipakai untuk melindung seluruh muka yang sudah pun ditutup dengan mask. Di dalam dewan pun diadakan skrin plastik ini. Walaupun jarak antara kita kurang daripada 1 meter dengan adanya skrin plastik kita lebih terselamat daripada jangkitan. Kita berterima kasih kerana niat untuk selamatkan ahli yang berhormat. Tetapi janganlah sehingga kita tidak dapat menjalankan tugas kita. Tuan Yang di-Pertua, kita semua ingin luluskan bajet ini. Jika ianya tidak lulus Pada lazimnya Perdana Menteri perlu letak jawatan Akan jadi pula satu lagi krisis politik Kerajaan pintu belakang ini Akan diganti dengan kerajaan tebu atap Yang juga tidak stabil Kita telah ada pilihan raya Yang menentukan kerajaan pilihan rakyat didirikan Setelah dipilih kerajaan ini dijatuhkan dan kerajaan oleh puak yang ditolak oleh rakyat mendiri kerajaan. Ini sebenarnya adalah satu penipuan walaupun tidak ada undang-undang yang melarang perbuatan ini. Ia menidakkan demokrasi. Malangnya kerajaan pintu belakang ini amat lemah dan menghabiskan masa untuk pertahankan kedudukannya negara diserang oleh wabak covid-19 yang mengancam pemerintahan tumpuan kepada pemerintahan kedudukan yang lemah ini menjejaskan tumpuan kepada menangani masalah wabak covid-19 hasilnya ialah pembaziran masa dan wang untuk merebut kuasa kita lihat pembaziran ini di sabah jika dahulu kita sudah berjaya kurangkan wabak, sekarang kita dihadapi dengan second dan third wave dengan jangkitan lebih seribu sehari. Ramai yang maut yang sepatutnya berada sekarang. Masih ada yang ingin mengadakan PRU supaya dapat rebut kuasa. Ingatlah berapa ramai pula yang akan mati kerana kerajaan perikatan nasional ingin jatuh kerajaan Sabah. Ya, rebutan di Sabah berjaya. Tetapi kosnya amat tinggi. Banyak nyawa terkorban kerana ketamakan kuasa. Dari rekod yang kita telah lihat hari ini, saya tidak percaya PN akan dapat menangani wabak COVID-19 ini. Dalam krisis yang kita hadapi sekarang cash bukan lagi king walaupun pakar budaya ini memberi nasihat walaupun pakar budaya cash is king ini memberi nasihat kepada kerajaan ingatlah apa sudah jadi kepada penasihat ini tetapi amat pelik pembicaraan di mahkamah dihentikan kerana COVID ini tetapi banduan boleh berucap di dewan dalam dewan. Jika boleh di parlimen, tentulah boleh juga di mahkamah. Kurangkanlah pemerhati dan media dan amalkan perpisahan sejauh satu meter antara mereka yang perlu berada semasa perbicaraan. Jika nak nanti COVID-19 tamat, bertahun-tahun diperlukan bebaslah banduan. Ya, yang yang lebih yang lebih utama pada rakyat ialah mereka terdedah kepada Tuan. kebuluran. Bagi mereka yang tidak pernah mengalami kebuluran, tekanan sudah sampai ke tahap menekan jiwa. Langkawi. Anda mohon celahan ya, Bro Sikit ya? Terpulang pada Langkawi, nak bagi tak, bagi? Bagi. Adakah yang Muhammad rojok Uh, orang yang bocak di parlimen tu ialah uh, Dixon dan Pekan yang pernah dijatuh hukum bocak di parlimen ni. Macam mana? Muhammad sebut kata orang yang telah dijatuh hukum cakap di parlimen. Apakah yang Muhammad rujuk pada uh, Dixon dan juga Pekan? Low class ni soalan lah. Very low class. Terima kasih Aras. Sila. Yang Langkawi teruskan ucapan. Nampak tak perlulah saya jawab. Yang lebih utama pada rakyat ialah mereka terdedah kepada kebuluran. Bagi mereka yang tidak pernah mengalami kebuluran, tekanan sudah sampai ke tahap menekan jiwa. Sudah ada yang membunuh diri kerana terputus kehidupan biasa. Ada ramai yang mengalami tekanan jiwa apabila digugat, digugur daripada pekerjaan. Sesungguhnya, Kes-kes seperti ini perlu ditangani secepat mungkin. Usaha perlu dilakukan. Rancangan untuk membantu mereka perlu menyeluruh. Di sinilah terdapat tempatnya untuk kerajaan curahkan wang. Saya sedar bajar 2021 ini ada peruntukan untuk membantu mereka yang terputus harapan. Tetapi bantuan yang dicadang tidaklah mencukupi dan tidak menyeluruh. Perbelanjaan untuk pembangunan boleh dikurangkan atau ditangguh supaya dana yang diselamatkan boleh diguna untuk mengurangkan tekanan jiwa. Tuan Yang Di-Pertua, saya mendengar beberapa ucapan Menteri Kerajaan yang menyebut tentang dasar yang diperkenal oleh Kerajaan Pakatan Harapan. Dasar ini jika dilaksana sekarang boleh membantu negara mengatasi sebahagian daripada kesan wabak COVID-19. Yang berhormat ada satu minit lagi minta dirumuskan yang berhormat. Nah, nah Baik. Perancangan yang saya maksudkan ialah dasar kemakmuran bersama. Sebenarnya Pakatan Harapan sudah bermula melaksana dasar ini. Tetapi Kerajaan Pakatan Hak harapan telah dijatuhkan dan perancangan penting ini tidak dapat dilaksanakan. Di antara yang terpenting ialah mengurang jarak kekayaan ekonomi antara bandar dan luar bandar. Kemiskinan di luar bandar yang menjadi lebih buruk kerana COVID-19 boleh dikurangkan jika dasar pertanian luar bandar dipindah. Pertanian luar bandar sehingga kini tidak memberi pulangan yang baik kepada penduduk kampung kerana biasanya mereka menghadkan tanaman mereka kepada satu jenis tanaman sahaja apabila pasaran untuk tanaman mereka jatuh mereka menderita dasar yang perlu diperkenal ialah pertanian campuran ataupun dengan izin mix farming jenis tanaman hendaklah meliputi bukan sahaja kelapa sawit, getah dan padi. Sebahagian kawasan hendaklah ditanam dengan sayur-sayuran, buah-buahan dan juga untuk ternak ikan. Dengan cara ini, kejatuhan harga satu jenis boleh dikurangkan kesan dengan kelarisan pemasaran jenis yang lain. Lagipun pertanian moden boleh menghasilkan pulangan dalam jangka masa yang pendek. Vertical farming boleh mengatasi kawasan tanah yang tidak cukup luas. Sudah ada pengusaha di Malaysia yang mengeluar sistem dan alatan baru yang boleh menghasilkan pengeluaran sayur dan juga ikan dengan kos yang rendah. Jika pinjaman disediakan seluruh kawasan pertanian di Malaysia boleh menghasilkan makanan yang dapat yang amat diperlukan pada masa ini. Sekaligus kita dapat kurangkan kemiskinan di luar bandar dan mengatasi kebuluran dalam bandar. Janganlah dasar kemakmuran bersama ini ditolak disebabkan ia adalah daripada parti lawan. Kerajaan yang ditubuh bukanlah untuk orang parti-parti kera parti kerajaan sahaja. Kerajaan kerap berkata ia adalah kerajaan bagi semua rakyat. Oleh itu Janganlah tolak cadangan parti lawan yang baik bagi semua rakyat kerana mengutamakan politik parti. Walaupun kita tidak perlu ketepikan perlembagaan negara, undang-undang dan aturan-peraturan dengan mengisytiharkan darurat, tetapi dengan kuasa yang ada sekarang, kita masih boleh lakukan banyak tindakan untuk membendung COVID-19 dan memulih ekonomi negara. Tuan Yang Di-Pertua, saya ucap terima kasih kerana diberi peluang untuk mengambil bahagian dalam perbahasan mengenai Belanjawan 2021 yang dibentang oleh Menteri Keuangan. Saya reserve diri saya dan parti saya untuk menyokong atau tidak Belanjawan 2021 Kerajaan Perikatan Nasional ini. Saya harap cadangan yang bernas oleh Dewan ini diberi tempat dalam berjawatan 2021 sekian terima kasih